السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، مستمعي كيما فهم، شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم إذاعة معهد الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في سياحتي كيما فهم مستمعينا الكرام الأستاذ الدكتور ماجدي حاج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، كيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل دكتور مع عبارة الأسبوع ومع الجملة الجديدة التي ستعلمها لهذا اليوم، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya bil Arabiyah bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Luna Jasman. Hari ini saya nak memperkenalkan ayat Min Al-Mustahsani. Min Al-Mustahsani. Min Al-Mustahsani. Dua perkataan membawa makna lebih elok. Perkataan pertama Min. Min, min baris bawah, nun tanda mati. Kataan kedua Al-Mustahsani, alif lam, min baris depan, sin tanda mati, ta baris atas, ha habtas tanda mati, sin baris atas, nun baris bawah. Al-Mustahsani, min Al-Mustahsani. Dua perkataan, satu paket membawa makna lebih elok. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat Minal Mustahsani, lebih elok, dalam satu perbualan. Situasinya, perbualan di antara dua sahabat di mana mereka cakap tentang seorang kawan. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, صديقي أخلاقه سيئة، هو دائما يكذب. صديقي أخلاقه سيئة، هو دائما يكذب. معناها kawan saya akhlak dia teruk, dia selalu tipu. Di sini ada dua ayat. Yang pertama صديقي أخلاقه سيئة، kawan saya akhlak dia teruk. Tiga perkataan. Yang pertama صديقي. صديقي kawan saya. Sad baris atas, dal baris bawah, ya yamad, qaf baris bawah, ya yamad. صديقي gabungan dua perkataan. Yang pertama صديق kawan dan huruf ya, iaitu maknanya saya punya. Jadi صديقي kawan saya. Akhlak dia. أخلاقه alif kutubi hamzah baris atas, kha tanda mati, lam baris atas, alif alif mad, qaf baris depan, ha hasimpul baris depan. أخلاقه, akhlak dia. أخلاقه gabungan dua perkataan, akhlak, akhlak, ha? Dan huruf ha hasimpul. Hasimpul maknanya dia punya. Jadi akhlaquhu, akhlak dia. Sayyi'atun, teruk, tak baik, tak bagus. Sayyi'atun, sin baris atas, ya syaddah baris bawah, hamzah ada rumah baris atas, ta ta marbutah baris depan tanwin. Sayyi'atun. صديقي أخلاقه سيئة، kawan saya akhlak dia teruk. Ayat kedua هو دائما يكذب, dia selalu tipu. Tiga perkataannya هو dia, ha hasimpul baris depan, waw baris atas, هو dia. دائما selalu, دائما dal baris atas, alif alif mad, hamzah ada rumah baris bawah, min baris atas, alif tanwin, daiman, selalu. Dan kataan terakhir yakdhibu. Yakdhibu menipu. Yakdhibu, ya baris atas, kaf tanda mati, dan baris bawah, ba
باريست بان هو دائما يكذب يسلالو ديبو. Sahabat kedua bertanya, hal nasahtahu, hal nasahtahu, maknanya adakah awak nasihati dia ataupun sudahkah awak nasihati dia. Nasahtahu, dua perkataan, yang pertama hal adakah, simpul baris atas lam tanda mati, hal. Nasahtahu, awak nasihati dia. Nasah tahu, nun baris atas, sad baris atas, ha habdas tanda mati, ta baris atas, ha hasimpul baris depan. Nasahtuhu, gabungan dua perkataan, yang pertama nasahta, awak telah nasihati. Kata yang kedua huruf ha hasimpul, ha tu maknanya dia. Jadi nasahtahu, awak nasihat dia. Hal nasah tahu, sahabat pertama menjawab, naam, walakinahu la yubali. Naam, walakinahu la yubali, maknanya ya, tapi dia tak pedulikan. Naam, walakinahu la yubali, tiga perkataan. Yang pertama naam, ya, nun baris atas, ain baris atas, mim tanda mati. Walakinahu, tetapi dia, waw maknanya dana, waw baris atas. Lakinahu, tetapi dia. Lakinahu, lam baris atas, kaf baris bawah, mim syaddah baris atas, ha simpul baris depan. Lakinahu, tetapi dia. La, tidak. Lam baris atas, alif alif mat. Yubali, pedulikan, kisah. Yubali, ya baris depan, ba baris atas, alif alif mat. Lam baris bawah, ya ya mat. La yubali, tak kisah, tak pedulikan. Naam, walakinahu la yubali. Sahabat kedua berkata, min المستحسن أن تبتعد عنه. من المستحسن أن تبتعد عنه, maknanya lebih elok awak jauhkan diri dari dia. من المستحسن أن تبتعد عنه, di sini ada lima perkataan. Yang pertama min, yang kedua المستحسن. من المستحسن dua perkataan satu package, membawa makna lebih elok. Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. Min, min baris bawah, nun tanda mati. Al-mustahsani, alif lam, min baris depan, sin tanda mati, ta baris atas, ha habdas tanda mati, sin baris atas, nun baris bawah. Al-mustahsani, min al-mustahsan, lebih elok. An, alif bertopi hamzah, baris atas, nun tanda mati. An tanda makna, fungsinya yang menggabungkan, menghubungkan ayat min al-mustahsan dengan perbuatan, dengan verb tabta'ida. Tabta'ida maknanya awak menjauhkan diri. Tabta'ida, ta baris atas, ba tanda mati, ta baris atas, ain baris bawah, dal baris atas. Tabta'ida. Kataan terakhir, anhu dari dia. Anhu, ain baris atas, nun tanda mati, ha simpul baris depan. Anhu gabungan dua perkataan, yang pertama an, dari, dan huruf ha simpul, maknanya dia. Jadi anhu dari dia. من المستحسن أن تبتعد عنه. صديقي أخلاقه سيئة, هو دائما يكذب. كون سايا أخلاق dia teruk, dia selalu tipu. هل نصحته, adakah هو نصيحت dia؟ نعم, ولكنه لا يبالي, ya, tapi dia tak pedulikan. من المستحسن أن تبتعد عنه, lebih baik awak jauhkan diri dari dia.
Baiklah, perbualan ini sekiranya kedua-dua sahabat tadi itu lelaki, kalau mereka perempuan ada satu je perubahan. Tabta'ida, awak jauhkan diri. Ini untuk lelaki. Kalau kita bercakap dengan perempuan, kita kata antabta'idi, antabta'idi. Baiklah, sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya, Puan Muna Jasman. أنت مستعدة؟ مستعدة إن شاء الله. صديقي أخلاقه سيئة، هو دائما يكذب. هل نصحته؟ نعم، ولكنه لا يبالي. من المستحسن أن تبتعد عنه. صديقي أخلاقه سيئة، هو دائما يكذب. هل نصحتيه؟ نعم، ولكنه لا يبالي. من المستحسن أن تبتعدي عنه. طيب، بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم. شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة جدا بالبساطة.